Yang isu yang dekat dengan hati saya dan sebagai orang Sabah juga. Kedudukan orang Sabah yang dilanda dengan banyak masalah pendatang tanpa izin. Tadi Kota Tinggi ada cakap 3.5, tidak, bukan 3.5 million. Pada hari Ahad lalu, kawan saya, Ahli Parlimen Kota Bulu telah mengumumkan bahawa Sabah sekarang ini pada tahun 2017 ada 3.9 juta population. Ini adalah satu peningkatan yang tinggi sebab pada tahun 2010 kita hanya 3.2 juta. In a short 5 to 6 years we have become 3.9 million. Siapakah orang-orang ini yang dan kenapakah orang Sabah sangat produktif? Adakah mereka ini pendatang tanpa izin ataupun orang Sabah yang benar? Dalam pengagihan yang dibuat Datuk Speaker, sensus pada 2010 dari yang dipetik daripada Statistik Department adalah 3.293 juta warga Sabah, yang di mana 901,943 adalah pendatang tanpa izin ataupun warga asing bercampuran. Orang Sabah hanya 2.391 juta. Maka di Sarawak pada 2010 mereka ada 2.5 juta orang Sarawak yang adanya 122 warga asing ataupun pendatang tanpa izin. Orang Sarawak yang tulen 2.393 juta. So why is there big disparity antara Sabah dan Sarawak? Adakah orang Sabah lebih produktif daripada Sarawak? I think it is about management of our immigration. Adanya banyak tuduhan waktu RCI seperti mana yang telah diberi keterangan oleh seorang witness bernama Asli bin Siduk yang dikategorikan ataupun dilabelkan sebagai witness ke-13 dalam RCI yang ditubuhkan oleh Kerajaan Persekutuan. Asli bin Siduk ini telah memberi keterangan bahawa beliau telah mengeluarkan banyak IC palsu atau bukan IC palsu, IC yang benar melalui sijil lahir lewat yang telah dikeluarkan juga oleh Kerajaan Persekutuan bersama dengan pejabat Ketua Menteri di Sabah. Ada masalah besar ini, Datuk Speaker. Beliau juga cakap dalam testimoni beliau dalam RCI bahawa tujuan, oh, dalam English yang memberikan verbatim quote, the purpose of the exercise to increase was to increase the Muslim voters in Sabah, which at the time under PBS government headed by Joseph Pairing Kitingan, Tambunan, untuk mengalahkan beliau dalam pilihan raya. So demographic change ke Sabah telah terjadi pada musim PBS hingga ke saat ini. Ada juga satu case dan ini saya ingin dapat jawapan daripada kerajaan. Case ini pada tahun 2006, seorang yang telah diberikan IC Sabah, beliau bernama Salman Majid. Beliau telah mengambil tindakan kepada Kerajaan Persekutuan dan Director General Immigration Persekutuan setelah beliau ditangkap dan telah disimpan dalam lokap selama 199 hari. Selepas beliau dapat peluang untuk membuat saman kepada Kerajaan Persekutuan, dalam evidence beliau, dalam testimoni beliau, beliau telah memberi keterangan bahawa beliau telah diberikan IC warga Malaysia atas, dan ini testimoni beliau dalam case dan ditulis dalam MLJ, Malaysian Law Journal, bahawa beliau telah diberikan IC dengan condition bahawa beliau akan undi Barisan Nasional. This is a serious problem. Salman Majid, beliau tidak dipanggil waktu RCI, dan beliau mungkin ada di Sabah pada hari ini. Mungkin ada bisnes beliau, restoran ke apa. Sebab beliau telah disahkan sebagai warga Sabah walaupun beliau dilahir di Pakistan. Salman Majid, please, I hope the government can answer whether this is for real ataupun tidak. Sebab ini telah dilapor dalam Malaysian Law Journal.
This is a very important case, Salman Majid. Beliau adalah satunya daripada beribu-ribu yang telah menjadi warga negara, warga Sabah, dan yang telah menukarkan demografi, dan juga mungkin telah dimasukkan dalam daftar pemilih Sabah, yang kita kerap kali meminta kerajaan dan meminta SPR untuk memutihkan. We must solve this problem once and for all. Pilihan raya tidak lama lagi. Adakah kita akan guna daftar pemilih yang sama yang telah dikritik dalam RCI? Hingga ke hari ini, kerajaan Sabah dan juga kerajaan persekutuan pun masih tidak ada solution ataupun cadangan yang baik untuk menyelesaikan masalah pendatang asing tanpa izin yang telah menjadi warga Sabah. Dari itu, Datuk Speaker, masanya datang jika kerajaan pusat Barisan Nasional ini tidak sedia untuk menyelesaikan, kerajaan yang akan datang ahli, saya harap Pakatan Harapan akan menyelesaikan masalah Sabah. Dengan itu, Ketua Dan, Konsikan, and God bless. Selesai. Ya, Pasir Gudang. Terima kasih.